Assalamualaikum guys. So, thank you dah sudi buka dan tengok video ni. Seperti itu, Ita nak share my own review untuk the new product daripada Scarlett, iaitu shampoo dan conditioner dia. So, ini sesuai untuk lelaki dan perempuan. Overall macam biasa, untuk mengontrol kadar minyak pada kulit kepala kita, menguatkan akar rambut kita, lepas tu membersihkan kulit kepala kita. Ha, so, mencegah gugur dan juga bercabang. Ha, so, especially membuatkan rambut kita lebih berkilau dan harum sepanjang hari begitu. So, kalau korang nak dapatkan dua item ni, korang boleh tengok dekat Shopee, Lazada ataupun korang boleh terus pergi tengok dekat dia punya Instagram, Scarlett Whitening. So, cara penggunaan dia tu amatlah mudah. Korang boleh tengok dekat dia punya belakang ni. Okay. So, cara dia tu macam korang guna shampoo biasa je. Tuang shampoo ke telapak tangan secukupnya, lalu sapukan secara merata. Lepas tu korang macam picit-picit macam itu, lepas tu bilas rambut dengan air bersih. Okey, ha gitu. Untuk dia punya perapi pula, korang kena sapukan dari tengah hingga ke hujung rambut. Okey, biarkan selama beberapa minit, lepas tu korang boleh bilas lah sampai lah bersih macam itu. Okey. Sangat-sangat wangi. Okey. Dia punya texture jernih macam tu, nampak. Serius wangi sangat-sangat. Conditioner. Oh. Sangat-sangat wangi. So, korang jangan lupa dapatkan ataupun perapi rambut dengan shampoo ni. Korang boleh order je dia punya IG Scarlett Whitening, ataupun paling mudah korang boleh je tengok dekat Shopee. Okay, so thank you yang dah sudi tengok video ni sampai habis. Bye bye.